ATAT tak perlu berlumba-lumba untuk mengumumkan dividen tinggi-tinggi macam nak berlumba dengan agensi-agensi lain. Ukur baju di badan sendiri dan fikir juga masa depan. Kita mesti ada ratio untuk kita letakkan dalam reserve kita, ya. Walaupun keuntungan kita banyak, tak semestinya 100% kita bagikan pulang semula kepada pencarum dalam bentuk dividen, tetapi a prudent management and dividend payout policy, we should not declare 100% of our profit. So jelas sekali bahawa daripada accounts yang saya tengok tempoh hari, mereka membawa ke hadapan sejumlah keuntungan yang telah pun diperoleh oleh syarikat untuk tahun 2022 untuk dijadikan dalam reserve retained earning kita. This is for the sake of future. Kita tak tahu apa jadi tahun 2024, 2025, ya. Yang mana pada ketika itu nanti kita memerlukan pula untuk kita gunakan reserve jika keadaan memerlukan. So ini yang saya katakan tadi, a prudent management and prudent dividend payout policy, agar kita berhati-hati, tak perlu ikut orang. Kita bayar mengikut kita punya falsafah dan juga kemampuan kita.